Ha? Pasal Nabi mula tak pakai, tapi Nabi buat tu setelah kerana ada urusan. Maka ada di kalangan, pertama Nabi tu dulu. Nabi ni macam saya duk sebut sebelum ni lah, dia buat cincin tu kerana dia nak bagi apa? Nak bagi orang baca surat dia. Dia tak katalah raja-raja tu hampa tak mau baca surat aku, punya pasal lah hampa yang jadi kapiang. Dia tak buat. Ini ada peraturan, ada prosedur, kita ikut. Orang kata nak cakap kena pergi, kita ikut peraturan. Kan? Nak cakap kena pakai yang ni, hak mana tak bercanggah pakai. Kena pergi ke parlimen, ha pergi ke parlimen. Ha, kena pergi ikut, kita ikut peraturan. Jangan duk buat orang bagi apa? Pakai melanggar saya, tidak ikut peraturan. Kerana Nabi, Nabi manusia berdisiplin. Dia tak kata aku tak ikut peraturan dia apa? Ikut peraturan kita. Macam juga negara, demokrasi dan seumpamanya. Kalau itu yang dipakai, maka kita pakailah. Selagi mana tak bercanggah dengan syariat. Orang kata demokrasi ini menghalalkan yang haram. Eh, bila tak salah, hang janganlah halalkan yang haram. Ambil sudut yang bolehlah. Ha? Jangan sempitkan akal kita. Apa ruang yang boleh guna-guna? Kalau macam sebab tu, orang kata kalau nak pergi bercakap, ha, nak masuk ke parlimen, ada pakaian dia. Kita tak, ah, aku tak kira, aku pakai jubah. Tak boleh lah macam tu. Pergi ke sekolah, orang kata jangan pakai serban. Dia nak pakai serban buat apa? Awak tak pakai serban berdosa ke? Kita ada peraturan. Peraturan yang boleh kita tak perlu. Yang boleh kita ikut. Dan agama tak canggah. Saya kalau saya tanya saya, mungkin sebahagian orang dia sensitif. Dalam zaman orang tuduh agama macam-macam, wanita khususnya, kita ada pilihan dalam kalam-kalam, dalam pendapat-pendapat para ulama. Ambillah contoh, minta maaf lah hak dengar ni kan, masalah pakai purdah. Purdah umpamanya, walaupun memang ada kaul di kalangan ulama yang suruh pakai purdah, tetapi kalaulah kita boleh diberi pilihan dengan hujah-hujah yang berbagai, jumhur ulama dengan hujah-hujah mereka, terutama mereka yang berada di negara bukan Islam, pilihlah tak sah pakai purdah tu. Kerana agama ada keluasan dia. Bila pakai tu dia jadi masalah pada mereka, dia mari masalah-masalah yang berbagai-bagai. Di airport lah, orang tahan lah. Kita boleh elak masalah tu, kita elak lah. Kalau dia kata tak boleh pakai, nak masuk pergi universiti tak boleh pakai, tak salah pakai. Ini adalah sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak apa, saya nak cerita tentang balik pada masalah. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai cincin ni, dia pakai cincin yang mana ada tujuan dia. Tujuan dia apa? Dia nak cop suara. Dia nak cop suara. Tapi bila cop suara ni, sekali kita akan bincang. Cop suara ni, suara tu sampai tangan Muhammad Rasulullah, ada perkataan Allah sampai ke tangan orang kafir. Ha, ini pun kita nak lihat juga sejauh mana keluasan agama. Jadi Nabi cop, ulama-ulama bincang, kalau kita ni tak ada, kita ni orang kampung biasa, sunat ke tak sunat pakai cincin? Di kalangan mereka ada yang menyatakan bahawasanya cincin ini hanya sunnah bagi sekiranya orang tu macam dengan kerja Nabi, iaitu nak hantar surat raja-raja, itu kehebatan dia, dia pakai. Kalau tak, boleh juga pakai, tapi tak dapat pahala apa, macam pakai perhiasan biasa sajalah. Tak salah, macam kita pakai jam, kita macam tu saja. Ini sebahagian pendapat, bukan semua, sebahagian pendapat. Kerana dia melihat bahawa Nabi pakai kerana nak cop.